Baik, terima kasih. Lain kali, kok omay, cendol pul. Wah, gue, terima kasih banyak. Nabi tak ada, Nabi yang yatim. Tetapi Nabi cukup marah kepada umatnya, guru-guru kita. Ada cikgu tak? Ada. Hormatilah cikgu, guru. Tak suka macam mana pun, tak setuju macam mana. Ramai orang Mekah waktu itu, selepas daripada ini masuk Mekah yang zaman kemenangan. Orang Mekah ramai yang dah masuk Islam. Tapi ada satu-satu sedikit dua-tiga orang yang masih lagi tak selesa dengan kehadiran dari Muhammad ketika itu. Dengar dah.